jom ikut kakak Nabi pergi bercuti. Let's go. Takkan terpisah. Kita tengok on the way pergi hotel. Hotel, quality hotel. Bismillah. Mana hotel? Oh, comel hotel. Nanya hotel dia. Guys, kita dah sampai kat hotel kita orang. Ta-da! Cantik ah hotel. Fuyo, lawalah. Licin. Oh, cantiklah. Dia esok pagi saya nak ambil gambar kat depan ni lah. Wih, lawanya. Nampak tu, Tante Tover's Pizzeri. Tempat makan dia, kantin dia guys, kat sini. Quality Hotel di Lillestrøm. Tempat lepak-lepak guys. Wah, very nice. Lepas tu rasanya macam tu ada club. Club dia dekat situ. Cantiknya hotel ni. Oh my god, very nice. Ya Allah, cantiknya. Okay, jom kita tengok macam mana. Janji dia tutup. Mari bagi saya masuk dulu dia. Wow. Eh, cantik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, cantiknya. Family room, weh. Weh, cantiknya. Besar gila. Aduh, ada kantin ada dua. Okeylah, toilet dia biasa tapi not bad lah. Tak ada bathtub but okeylah kan. Oh, toilet. Oh, ya. Besar TV dia. Oh, ya. Dia ada kita, water kita ada panas dia. So, that kita tak payah teruk.